Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang saya hormati pengurusi Timbalan Pengurusi Masjid Al-Ikhwan, EJK Masjid, Imam Bilal, seterusnya muslimin yang dirahmati kerana Allah Ta'ala. Alhamdulillah, syukur kita kehadrat Allah kerana pada pagi ini dapat sama-sama kita menunaikan salat fardu subuh secara berjamaah, dan insya-Allah pagi ini kita dengar sedikit tazkirah. Tajuk yang saya akan sampaikan pada pagi ini ialah keutamaan meluruskan saf. Kita dah bincang, insya-Allah kita murajaah. Jadi insya-Allah pagi ini saya akan kongsi ada lebih kurang 8 keutamaan kita meluruskan ataupun merapatkan saf. Jadi muslim yang dirahmati, kelebihan ini kita tidak akan dapat sekiranya kita salat secara bersendirian di rumah. Jadi selain kita dapat pahala berjalan kaki ke masjid, kita dapat pahala salat berjemaah di masjid, yakni 27 kali ganda lebih banyak daripada salat bersendirian. Di samping itu kita akan juga dapat pahala meluruskan saf dan juga merapatkan saf. Di sana ada lebih kurang 8 keutamaan bagi sesiapa yang meluruskan dan merapatkan saf. Yang pertama, saf yang lurus dan rapat ini umpama safnya para malaikat. Jadi kalau kita meluruskan saf dan juga merapatkan saf, maka kita seolah-olah bersaf dengan safnya para malaikat ketika berada di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Yakni dalam sebuah hadis sahih riwayat Ahmad dan Ibnu Majah, hadis sahih riwayat Muslim, diriwayatkan oleh Muslim, yakni hadis Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu, dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang menemui kami dan berkata, ala tasuffu kama tasufful malaikah 'inda rabbiha. Alangkah baiknya jika kamu bersaf seperti safnya para malaikat ketika di hadapan Tuhannya. Faqulna, lalu kami para sahabat bertanya, ya Rasulullah, wa kaifa tasufful malaikah 'inda rabbiha? Bagaimanakah safnya para malaikat ketika berada di hadapan Tuhannya? Jadi macam mana safnya para malaikat? Lalu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, yutimmuna as-sufuf wa yatarassuna fi as-saffi. Yakni dengan cara kamu menyempurnakan saf pertama, kita memenuhi saf yang pertama, kemudian wa yatarassuna fi as-saffi, kemudian kita meluruskan saf, melurus dan juga kita merapatkan saf. Jadi muslimin yang dirahmati, saf ketika salat, yakni kita memenuhi saf yang pertama dan kemudian kita melurus dan merapatkan saf, maka kita seolah-olah bersaf dengan safnya para malaikat. Di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa jaa rabbuka wal malaku saffa saffa. Dan ketika malaikat hadir kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan bersaf-saf. Jadi bagaimana saf para malaikat tadi? Dia memenuhi saf yang pertama, kemudian dia meluruskan dan merapatkan saf. Jadi kalau kita bersaf sedemikian, maka kita telah seolah-olah bersaf dengan safnya para malaikat. Yang kedua, kelebihan orang yang meluruskan saf ialah hatinya akan diikat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam masjid ni kalau sama-sama kita meluruskan saf, insya-Allah akan menimbulkan keharmonian, tali persaudaraan,
tali silaturahmi. Kerana apa? Kerana dalam sebuah hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut, istawu, hendaklah kamu meluruskan saf, wala takhtalifu, dan janganlah kamu tidak meluruskan saf ataupun berselisih. Kerana apa? Fatakhtalifa qulubukum. Kalau kamu tidak meluruskan saf, nescaya Allah Ta'ala juga akan menjadikan hati kamu berselisih. Jadi mungkin kita ada perasaan yang tidak elok ataupun yang tidak kena terhadap saudara kita. Boleh jadi asbab kita tidak meluruskan saf. Tapi kalau kita meluruskan saf, Allah Ta'ala akan mengikat hati-hati kita dan akan menjadikan kita hidup dalam keadaan harmoni. Kerana apa? Allah Subhanahu Wa Ta'ala mempertautkan hati orang yang meluruskan saf. Dalam hadis yang lain, yang dari An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma, dia berkata, la tusawwunna sufufakum, luruskanlah saf-saf kalian, aw la yukhalifanna Allahu baina qulubikum. Kalau kamu tidak meluruskan saf, nescaya Allah Ta'ala akan membuatkan hati kamu berselisih. Jadi kalau kita meluruskan saf, insya-Allah Allah Ta'ala akan mempertautkan hati kita. Kemudian muslim yang dirahmati, sekiranya kita meluruskan saf, yang ketiga, keutamaan yang ketiga, Allah Ta'ala akan menyempurnakan pahala kita. Kalau kita safnya tidak lurus, solat kita masih sah, dan kita akan dapat pahala berjemaah. Tapi kalau kita meluruskan saf, maka pahala kita tadi akan bertambah ataupun lebih sempurna. Kerana apa? Kerana dalam sebuah hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut, sawu sufufakum, hendaklah kamu meluruskan saf, fa inna taswiyatas safi min tamamis salah. Kerana meluruskan saf itu min tamamis salah, termasuk daripada kesempurnaan solat. Maka orang yang menyempurnakan safnya, melurus dan merapatkan saf, maka dia telah memperelokkan lagi ataupun menyempurnakan lagi pahala dan kebaikan solat. Kemudian dalam hadis yang lain, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut, sawu sufufakum, hendaklah kamu meluruskan saf-saf kamu, fa inna taswiyatas sufuf min iqamatis salah. Kerana sesungguhnya meluruskan saf termasuk dalam perkara menegakkan solat. Jadi termasuk dalam perkara yang menyempurnakan solat, termasuk dalam solat itu sendiri ialah kita meluruskan saf. Kemudian yang keempat, muslim yang dirahmati, sesiapa yang meluruskan saf, maka dia telah memperelokkan lagi, selain daripada menyempurnakan tadi memberikan pahala, dia memperbaiki lagi salatnya, sebagaimana dalam sebuah hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, fa inna iqamatis safi, sesungguhnya dalam menegakkan saf, yakni dengan cara merapat dan meluruskan saf, min husnis salah, di antara salah satu kita menyempurnakan atau memperelokkan lagi salat kita. Jadi muslimin yang dirahmati, bila kita datang ke masjid, kita salat secara berjemaah, maka kita melurus dan merapatkan saf ketika hendak salat, maka kita telah memperelokkan, memperbaikkan ibadah kita lagi kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian muslimin yang dirahmati, di antara kelebihan yang berikutnya, yang kelima, sesiapa yang meluruskan saf, Allah Ta'ala akan menyambung rahmat kepada dia, akan memberi rahmat kepada orang yang meluruskan saf. Dan bagi mereka yang memutuskan saf, dia tahu ada yang kosong, tapi dia sengaja tidak mahu memenuhi saf, dia sengaja tidak mahu merapatkan saf, ataupun dia tidak mahu meluruskan saf,
maka dia mendapat ancaman diputuskan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kelebihan bagi orang yang melurus dan merapatkan saf, dia akan diberi rahmat, disambung rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Yakni dalam sebuah hadis riwayat Ahmad, Abu Daud dan An-Nasa'i, dan hadis ini dihimpun dalam As-Sahihah, himpunan hadis-hadis sahih, yakni dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, dia berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, aqimus sufufa innama tasufuna bi sufufil malaikah, luruskanlah saf kalian kerana sesungguhnya kalian bersaf sepertinya saf para malaikat. Wahadu bainal manakib wasuddul khalal walinu bi aidi ikhwanikum. Yakni cara meluruskan saf diajar dalam hadis ini ialah kita mensejajarkan bahu-bahu kita, menyamakan manakib bahu-bahu kita. Kemudian wasuddul khalal, kita menutup celah-celah. Walinu bi aidi ikhwanikum, dan kita melemaskan badan kalian bagi tangan-tangan sahabat, melembutkan tangan-tangan, jangan terlalu keras, kita lembut, kita rapatkan. Kemudian kata Nabi, wala tadharu furujati lisyaitan, dan jangan kita biarkan terbuka, ada celah untuk masuknya syaitan. Kemudian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut, wa man wasala saffa, adapun bagi mereka yang menyambungkan saf, melurus dan menutupkan celah-celah ini, wasalahullah, nescaya Allah taala menyambung rahmat baginya. Wa man qata'a saffa, adapun orang yang memutuskan saf, memotong saf, qata'ahu Allah, nescaya Allah taala memotong rahmat kepada orang tersebut. Jadi muslim yang dirahmati, dalam hadis ini keutamaan bagi orang yang menyambung ataupun meluruskan, merapatkan saf ini akan diberi rahmat, disambung rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang keenam, sesiap kelebihan orang yang meluruskan saf adalah dia akan diangkat darjat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yakni dalam sebuah hadis riwayat Abu Daud, dan hadis ini tercantum di dalam kitab Sahih At-Targhib wa At-Tarhib, yakni baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, man sadda furujah, sesiapa yang menutup satu celah, yakni celah ketika dalam saf, sesiapa yang memenuhi saf ataupun merapatkan saf kerana menutup celah, rafa'ahu Allahu biha darajah, nescaya Allah taala akan mengangkat satu darjat baginya. Kemudian dalamnya hadis yang sama, selain daripada diangkat darjat oleh Allah Subhanahu wa taala, bagi sesiapa yang memutuskan saf, Allah taala akan membina sebuah rumah di syurga baginya. Jadi besar, kita nampak biasa saja, tapi di sisi Allah Subhanahu wa taala benda ni adalah besar. Walaupun nampak kecil saja, merapatkan saf, tapi pahalanya sangat besar. Yakni kelebihan yang ketujuh, Allah taala akan membina sebuah rumah di syurga bagi sesiapa yang merapatkan saf, sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man sadda furjatan rafa'ahu Allahu biha darajah wa bana lahu baitan fil jannah. Sesiapa yang menutup celah, yakni dengan merapatkan saf, maka Allah taala akan mengangkat satu darjat di sisinya, wa bana lahu baitan fil jannah, dan Allah juga akan membina sebuah rumah di syurga bagi orang yang merapatkan saf. Dan yang terakhir, yang ke-8, muslimin yang dirahmati kerana Allah taala, apakah kelebihan bagi mereka yang meluruskan saf, merapatkan saf? Yakni langkah kakinya ketika ia hendak naik menutup saf, maka langkah kaki itu memberikan pahala yang sangat besar. Jadi di antara langkah kaki yang memberikan pahala ni, kalau kita pergi keluar ke
kata ke madrasah, sekolah, universiti untuk belajar, kita dapat pahala dengan berjalan tadi. Kita keluar mencari nafkah, dapat pahala. Tapi tak sama dengan kita melangkah kaki ke masjid, kerana pahalanya lagi besar. Kerana setiap langkah tadi Allah Ta'ala mengangkat darjat, menghapuskan dosa dan juga memberikan pahala kalau melangkah kaki ke masjid. Selain daripada melangkah kaki ke masjid, langkah kaki yang memberikan pahala yang besar adalah ketika langkah kaki kita untuk melurus dan merapatkan saf. Kita berjalan, bila iqamah bangun, kita berjalan untuk melurus dan merapatkan saf. Itu di antara langkah yang memberikan pahala yang sangat besar yang disebutkan dalam hadis. Yakni dalam sebuah hadis, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, hadis riwayat Ibn Hibban dan juga Al-Bazzar, khiyarukum al-yanukum manaqib fi salah, orang yang terbaik di antara kalian ialah orang yang paling lembut bahunya di dalam salat, yakni orang yang bahunya dirapatkan untuk meluruskan saf. Kemudian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, wa ma min khutwatin a'zamu ajra, dan di antara langkah kaki yang memberikan pahala yang besar, min khutwatin masyaha rajulun ila furjah fi saffi fasaddaha, yakni langkah kaki seorang laki-laki yang berjalan menuju salah satu celah pada saf, lalu ia menutupinya. Dia bangkit, dia untuk melurus dan merapatkan saf yang sepatutnya ada celah, maka langkah kaki tersebut merupakan langkah kaki yang memberikan pahala yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi muslim yang dirahmati kerana Allah Taala, insya-Allah kita sama-sama hadir salat berjemaah, kerana selain daripada pahala-pahala yang kita dapat yang disebutkan dalam hadis, kita juga akan dapat satu lagi pahala yang besar, yakni pahala kita melurus dan merapatkan saf. Sebagaimana yang kita bincang, ada 8 kelebihan. Yang pertama ialah seolah-olah kita bersaf dengan safnya para malaikat. Yang kedua, Allah Ta'ala akan mempertahukan hati kita kalau kita melurus dan merapatkan saf. Yang ketiga, kita dikira menyempurnakan salat. Yang keempat, kita dikira memperelokkan, memperbaiki salat kita. Yang kelima, Allah Ta'ala akan menyambung rahmat bagi orang yang merapatkan saf. Yang keenam, sesiapa yang merapat dan meluruskan saf, maka akan diangkat satu darjat di sisi Allah Ta'ala. Yang ketujuh, Allah Ta'ala akan membina sebuah rumah di syurga. Dan yang terakhir, di antara langkah kaki yang memberikan pahala yang sangat besar ialah langkah kaki seseorang yang menuju untuk merapat dan meluruskan saf dengan menutup celah-celah yang ada. Jadi mudah-mudahan kita sama-sama dapat mengamalkannya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa at-tuqa wa al-'afafa wal ghina. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.